Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Luqman daripada J Bulletin. Berikut adalah takwim untuk Persatuan Alumni Samsah 2017. Kita akan mulakan dengan program pada April, iaitu misi kemanusiaan U Mission X Jenan yang akan diadakan di Thailand. Selepas itu adalah program istimewa untuk alumni Puteri Samsah yang akan diadakan di Saloma Bistro yang dinamakan Sepetang Bersama Aspuri Jenan. Bertarikh pada 29 hari bulan 4, semua Aspuri Jenan dijemput. Pesta yang dinanti-nantikan, iaitu Pesta Futsal Alumni Samsah 2017 yang akan diadakan di Apang Bangi, iaitu pada 13 hari bulan 5. Dan keesokan harinya adalah AGM Persatuan Alumni Samsah. Semua bekas pelajar Samsah dijemput untuk hadir. Pada bulan 6, akan diadakan Majlis Iftar Alumni Samsah dengan kerjasama Poljen yang akan diadakan di UTMKL bertarikh 3 hari bulan 6. Tiga majlis sambutan raya yang akan diadakan, iaitu dimulakan dengan perjumpaan Aidilfitri X Samsah yang akan diadakan di Kota Baru, iaitu pada 26 hari bulan 6. Majlis tahutan Aidilfitri yang akan diadakan di sekolah kita pada 27 hari bulan 6. Dan Majlis Sambutan Raya Persatuan Alumni Samsah yang akan diadakan di UTMKL bertarikh 8 hari bulan 7 2016. Acara yang dinanti-nantikan oleh atlet Jenan, iaitu Jenan Foot Race 2017, akan diadakan pada 15 bulan 7 2017 di Sekolah Menengah Sultan Abdul Halim. Dan pada keesokan harinya, Hari Kerjaya, iaitu hari yang dikhaskan untuk pelajar-pelajar Jenan kita, pada 16 hari bulan 7 2017 juga akan diadakan di Sekolah Menengah Sultan Abdul Halim. Jadi kedua-dua acara ini diadakan di sekolah kesayangan kita. Berikutnya ialah Karnival Usahawan Alumni Samsah akan diadakan di UTMKL pada 26 hari bulan 8 2017. Ia ini adalah program khas untuk para usahawan alumni Jenan. Misi kemanusiaan U Mission X Jenan pada 30 hari bulan 8 2017. Dan akhir sekali ialah Pesta Bowling Alumni Samsah akan diadakan pada 16 hari bulan 9 2017 di IOI City Mall, Putrajaya. Untuk berita terkini, sila like page kami. Saya Luqman dan saya Ayah Jim dari J Bulletin.